Banyak lah dengar. Bukum, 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 buat. Yee, tuan ni. Ini tuan aku tau. Okay, salam masuk cowokku. Okay. Oh, nak lagi kira apa ya? Oh, oh, nak lagi. Kemana ni nyawa? Lama, apa tahu. Okay. Halo, nak dekat. Aku, cowok. Ham, lagi. Ila tu bahu ke boleh bahu ila? Boleh bahu tu, Cok. Boleh bahu ila. Ya to rumah panjai. Okey. Boleh ke JB saya to. Okey guys. Ada masa ada rezeki jumpa lagi. Bye-bye rumah panjai. Dah baliknya, balik JB guys. Okay, sesi menimbang barang ini. Cukup je nak kira ngam ni. Ya, pemoga. Nak cukup lagi. Ini nak kira be bahaya be kata lagi. Au, baik kata lagi. Tu dah ngam mat tu lagi. Ha, berarti habis kan. Ini barang-barang saya. Ini kakak saya punya ni. Saya sudah jadi kargo ni. Ini saya punya beg. Baik. Itu bapak saya. Henry. Henry Jackson ya? Jackson. Jackson. Ah, kena. Pakai. Use. Ah, okay. Kau nak ya? Pindah kita dua orang. Jalan orang. Okay, dah siap. Wrapping dah siap timbang. Sekarang saya nak pergi check in. Di sini ada Julan family. Oh, pandai buat Julan. Ha? Oh, ini ada seorang. Seorang lagi tua pemula di Sibu sini. Apa nama? Kino. Hello. Kino my channel. Okay, jimat tak jimat? Kena emas tanya. Mana kena? Ini untuk mata. Dah. Okay, bye bye. Bye bye. Boleh singkat. Eh, boleh singkat. Eh, boleh singkat. Eh. Atau ada sangat
kak, telepon okay, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Kak, okay, bye-bye. Naik kelas deh, banyak pun. Pun naik kelas pun, pun. Baru kelasnya ada makai itu. Berip hot pun ya, hot kejai hot ini. Okay, bye-bye. Hanya ni ya. Hehehe. Greetings, a very good afternoon, dear guests, ladies and gentlemen, boys and girls. First and foremost, thank you for having me here today. And I'm delighted to welcome you on board Asia Flight AK5036 service from Cebu to Johor. Attract attention. Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. They are being pointed out to you now, bearing in mind that the nearest exit landed at Chennai International Airport. We are pleased to inform you that we have landed 10 minutes ahead of schedule. For your safety, please remain seated and the usage of mobile phone is not allowed. Guys, kita sudah selamat sampai di Johor Bahru. Ini kunci dari mana? Dalam kereta biaknya. Start dia aja. Dah.
Damai. Masih panas. Okay guys, saya sudah rindu ayam penyet Johor. Ini dia. Oh, dia punya sambal belacan. Ini ada ikan pula, ini ada ayam. Telur masin. Oh, mantap-mantap guys.